Hospital Sultan Ismail Petra di Kuala Krai, Kelantan muncul sebagai hospital pakar kedua terbesar di Kelantan dengan 13 perkhidmatan kepakaran ditawarkan kepada penduduk di sekitar kawasan itu. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata, hospital yang menelan belanja RM286 juta ringgit di bawah rancangan Malaysia ke-10 RMK-10 itu akan memberi manfaat kepada penduduk Kuala Krai. Ia juga dijangka mampu meningkatkan taraf hidup terutamanya penduduk di luar bandar. Hospital yang beroperasi sepenuhnya pada September tahun lepas dilengkapi 268 katil. Berkonsepkan hospital dalam taman, hospital yang dibangunkan di atas tapak seluas 40 hektar ini terletak kira-kira 5 km dari Hospital Kuala Krai Lama. Mudahnya sangat canggih dengan elevator di sebelah kiri anda dan semua yang telah menelan belanja kurang lebih 286 juta yang memuatkan 268 katil dengan 13 kepakaran dan 9 subkepakaran dan telah pun beroperasi sepenuhnya. Beliau menyatakannya kepada pemberita pada sidang media selepas majlis perasmian Hospital Sultan Ismail Petra di Kuala Krai, Kelantan. Perasmian disempurnakan Sultan Kelantan Sultan Muhammad V. Turut berangkat Tengku Mahkota Kelantan Dr. Tengku Muhammad Faiz Petra dan isteri Cik Puan Sophie Louis Johansson serta Pengarah Kesihatan Kelantan Datuk Dr. Zaini Hussein. Sementara itu, penduduk di Kuala Krai menyuarakan kegembiraan mereka dengan terbinanya hospital berkenaan. Kita rasa megahlah sebab Kuala Krai mendapat hospital yang besar dari negeri Kelantan ini. Nombor 2 dari negeri Kelantan. Jadi kita pun jadi orang Kuala Krai taklah susah-susah nak ketua baru, nak pergi mana. Jadi kita ada hak kita sendiri. Jadi kita akan buat yang terbaik untuk kita Kuala Krai. Sebab saya pun NGO di Kuala Krai banyak membantu hospital, klinik. Di hospital ni banyak kemudahan, tempat parkir pun luar, tempat parkir pun senang. Tapi katil pun banyak kemudahan-kemudahan lain pun. Surat, katil, semua ada cukup dekatlah kemudahan-kemudahan yang disediakan di hospital Kuala Krai. Alhamdulillah lah.